salam sejahtera. Saya Cikgu Farah Pasiha, berasal daripada negeri Kelantan dan telah menetap di Negeri Sembilan selama 10 tahun. Saya pernah berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Belading di Betun Sarawak dan seterusnya saya bertukar ke Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Cina di Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Dan tempat yang ketiga saya bertukar adalah di Sekolah Dalam Hospital Tuanku Jaafar, yang mana saya telah berkhidmat di sini semenjak tahun 2014. Saya telah mengajar di Sekolah Dalam Hospital selama 10 tahun semenjak tahun 2014. Dan di sini Sekolah Dalam Hospital adalah satu inisiatif di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia yang mana telah bermula semenjak tahun 2012. Sebenarnya banyak pengalaman menarik yang saya peroleh sepanjang berada di Sekolah Dalam Hospital, yang mana saya perlu mengajar murid pesakit yang telah dimasukkan ke dalam hospital, yang mana murid-murid dihantar oleh pihak setiap ward, setiap pagi nurse ataupun jururawat akan menghantar nama murid pesakit yang dimasukkan ke dalam hospital yang boleh bersekolah. Seterusnya, cikgu-cikgu akan mengajar murid pesakit tersebut sama ada di katil, dan jika murid itu stabil, mereka boleh hadir ke kelas. So, ini adalah kelas saya. Pencapaian yang telah dicapai sepanjang saya berkhidmat adalah saya telah menerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018. Baik, di sini saya ingin menceritakan perkara menarik tentang diri saya, iaitu saya sangat minat dalam bidang reka bentuk, sama ada designing, saya suka. Dan seterusnya, saya juga merupakan seorang peserta dalam program Duta Guru Cohort yang keempat.